Terima kasih karena memilih channel ini. Sila pertimbangkan untuk menekan butang like, share dan subscribe. Dan jangan lupa aktifkan tombol lonceng anda agar anda sentiasa mendapat info-info percuma pada setiap hari dari channel kami. Jangan lupa tinggalkan komen anda karena komen anda amatlah dihargai. Terima kasih. Gabungan Parti Sarawak GPS bebas untuk menarik balik sokongannya terhadap kerajaan perpaduan pada bila-bila masa sekiranya hak Sarawak dicabar oleh pentadbiran pimpinan Anwar Ibrahim menurut seorang pegawai kanan pemimpin GPS Abang Johari Openg. Fasrudin Abdul Rahman berkata, GPS adalah gabungannya sendiri dan bukan sebahagian daripada Pakatan Harapan PH yang dipimpin oleh Anwar Ibrahim. Kerajaan ini bukan kerajaan persekutuan PH, tetapi kerajaan yang dibentuk melalui gabungan parti yang mempunyai objektif sama untuk membawa kestabilan kepada negara. Pada bila-bila masa, apabila hak Sarawak dicabar pada statusnya dipersoalkan dan apabila negeri tidak diberi haknya, GPS boleh menarik balik sokongannya terhadap kerajaan persekutuan, katanya dalam kenyataan. Beliau berkata ahli parlimen GPS tidak akan kehilangan kerusi mereka jika menarik balik sokongan kerana mereka akan berbuat demikian sebagai satu blok yang bukan berlaku pelanggaran undang-undang anti lompat parti. Semalam, pemimpin gabungan parti politik dan parti bersama-sama menandatangani memorandum persefahaman MOU menyatakan sokongan mereka kepada kerajaan perpaduan pimpinan Anwar. Selain Anwar selaku pengurusi PH, MOU turut ditandatangani Abang Johari, pengurusi BN Ahmad Zahid Hamidi, pengurusi Gabungan Rakyat Sabah Haji Jinor, Presiden Warisan Syafi Abdal. Ia turut ditandatangani oleh setiausaha agung parti masing-masing. Fazrudin berkata, GPS tidak melupakan kebebasan sebagai gabungan dalam menandatangani MOU itu, sambil menambah, perjanjian itu perlu untuk memastikan kestabilan politik serta mengetengahkan perkara yang tidak dapat diselesaikan berkaitan Perjanjian Malaysia 1963 MA63 untuk Sarawak dan Sabah.